Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala habibir rahman wa sayyidil akwan. Al-hadir ma'a man shalla alaihi fi kulli zaman wa makan. Wa ala alihi wa sahbihi wa tabihi bi ihsan. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Muslimin dan muslimat rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur pada Allah yang telah pertemukan kita pada malam Jumaat ini di Masjid Al-Istighfar Pasir Ris, Singapura dalam mengikuti pengajian kita Al-Hikam. Ya, para jemaah sekalian, seperti biasa, marilah kita mulakan pengajian kita dengan kita beristighfar, minta ampun kepada Allah dan mengingati kalimat tauhid kita pada Allah dan nama-nama Allah. Khusyukkan hati kita pada Allah, lupakan segala ingatan dunia kita, tutup mata zahir kita dan buka mata hati kita. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alil athhar ashabil abrar ajma'in. Lala hadrat sultan awliya wa salihin. Sidi Syekh Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirrul aziz. Amadana Allah bimdadi wa anasana biharakati wa nafa'ana bibarakati. Wala hadrati ahli silsilati tariqatil qadiriyah wa khususan Syekhuna Mursyidina Rabituna. Asyina fi buni Sayyidina Abdul Qadir. Mansuru dengan Qadir Jailani Baghdadi. Syekhdillah wa alamal Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Astaghfirullah, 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 astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam jaddidu imanakum biqauli La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man qala bi qalbi Allah wa nasir wa mu'inhu fid darani huwa Allah. Waghfir lana ya Allah. Allah, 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 Allah. Allah, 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 Allah. La ilaha illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Nabi Allah. Assalamualaikum ya Sayyidul Mursalin. Assalamualaikum ya Imamal Muttaqin. Madad ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Sidi Syekh Abdul Qadir Jailani. Assalamualaikum ya Sultan Aulia. Assalamualaikum ya Sultanul Arifin. Madad ya Sidi Syekh Abdul Qadir Jailani.
Assalamualaikum ya Imam Ahmad bin Atta'illah. Assalamualaikum ya Ibn Atta'illah Skandari. Assalamualaikum ya Wali Allah. Assalamualaikum ya Arif Billah. Madad ya Sidi Syekh Ahmad Ibn Atta'illah Skandari. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم افتح علينا وعلى ذريتنا فتوح العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا فهم سليمان فهمنا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إلهنا أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا. أعطنا محبتك ومعرفتك. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. الحمد لله رب العالمين. Muslimin dan muslimat rahimakumullah. Assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kita pada Allah Ta'ala yang telah pertemukan kita di dalam pelajaran kita Al-Hikam di Masjid Al-Istighfar, Pasir Ris, Singapura. Ya, para jemaah sekalian semua, apa khabar? Alhamdulillah, mudah-mudahan semua dipanjangkan umur oleh Allah dalam sihat walafiat, ditanamkan iman dan taqwa, dibukakan pintu ma'rifat, dimatikan semua dalam iman, dalam Islam, dalam husnul khatimah, dan ditemukan kita dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendapat barakah dan syafaat baginda. Allahumma amin ya rabbal alamin. Ya, para jemaah sekalian, alhamdulillah pengajian kita dan kita hikam, kita kembali dalam muka surat 101 ya. Mereka yang ada kita hikam yang lama ni, kita hikam lama ni muka surat 101, dan juga kita hikam yang baru pun ada yang muka surat 101 juga. Tetapi ada juga kita hikam yang di mana dia cetakan yang tak sama, tapi kita nak tengok kepada muka surat berapa. Kita buka muka surat yang ada tajuknya, iaitu tajuknya tentang bersyukur, iaitu pada muka bersyukur dapat mempertahankan akan nikmat Allah Subhanahu Wa Taala ya. Itulah tajuk kita pada pelajaran kita yang terakhir, bersyukur dapat mempertahankan nikmat Allah Subhanahu Wa Taala. Seperti mana kita lihat di dalam muka surat yang ada depan kita sekarang ni. Itulah tajuk kita tu, iaitu bersyukur dapat mempertahankan nikmat Allah. Tapi kita dah baca dah ni, jadi dalam pelajaran kita lepas kita telah mengatakan bahawa bila kita bersyukur tu, kita akan dapat Allah Ta'ala kekalkan nikmat kepada kita. Tetapi di sini ada kala orang yang tak bersyukur pun dapat juga nikmat pada Allah SWT. Bagaimana? Jawapan kita bahawa itu adalah merupakan istidraj. Istidraj tu apa? Umpan. Umpan tu apa dia? Supaya dia lebih tambah lagi dengan dosa dia sampai akhirnya dosa dah berkoyan, kemudian Allah pun ambil dia, matikan dia, dan duduklah dia dalam neraka sedalam-dalamnya. Na'udzubillah min zalik. Begitulah juga dengan manusia. Dia buat dosa, Allah Ta'ala tambahkan rezeki, Allah tambahkan nikmat, maka tambah lagi dosa-dosa dia semua. Bila dah cukup, dah orang kata dah penuh, dah komplit lah dia punya markah dosa dia, maka Allah jatuhkanlah dengan hukuman berat seperti putus beliung, seperti gempa bumi, dan juga seperti mana kita sekarang hadapi COVID-19. Ini semua merupakan satu peringatan Allah kepada kita. Ya tuan-tuan dan puan-puan, tapi bagi orang yang berjalan menuju pada Allah Ta'ala, kadang-kala caranya Allah Ta'ala menghukum dia tu berbeza seperti daripada orang yang awam. Orang yang jalan menuju pada Allah SWT seperti murid-murid ini ataupun mereka jalan menuju pada Allah, kadang-kala mereka buat dosa, buat salah, tapi mereka tak nampak apa-apa kekurangan daripada nikmat Allah yang zahir. Jawapan kita bahawa kadang-kala perkara itu berlaku, tetapi mereka sudah diputuskan daripada mendapatkan kemanisan dalam ibadat kepada Allah. Itu sudah cukup menjadi sebagai satu hukuman Allah. Dia semayang, dia puasa, dia wirid, dia baca zikir, tapi dia buat maksiat. Tapi Allah tarik daripada hati dia tu kemanisan dalam ibadat. Dia tak dapat rasa kemanisan, tak dapat rasakan kelazatannya, tak dapat rasakan dia kekhusyukannya. Itu sudah merupakan sebagai satu akibat ataupun balasan Allah SWT kepadanya. Jadi murid-murid, walaupun mereka tu beramal, jaga adabnya.
Adab tu apa? Adab kita dengan Allah, adab kita dengan makhluk, adab kita dengan guru, adab kita dengan semua manusia. Jadi adab kita tu kena jaga. Kerana adab kita dengan Allah, 100% yakin bahawa Allah Ta'ala tidak lakukan sesuatu melainkan dengan hikmahnya Allah SWT. Dengan kebijaksanaan Allah SWT. Dan adab kita dengan manusia, jangan sangka buruk kepada mereka. Seperti mana yang berlaku pada Syekh Junaid Al-Baghdadi, di mana beliau melihat satu orang tua minta sedekah. Dia dalam hati kata, kenapa orang tua ni tak kerja sikit dapat cukup makan. Tapi akhir pada malam itu dia bermimpi bahawa orang bawa datang satu dulang orang tua tu, kau makanlah orang tua punya daging kerana kau sudah mengumpat pada dia. Padahal dia baru terlintas dalam hati dia. Itulah orang yang jalan menuju pada Allah Ta'ala ni, dia punya adab dia tu lebih lagi kena jaga. Jangan ada buruk sangka, lebih lagi pada guru, lebih lagi pada syekh, lebih lagi kepada wali-wali Allah, para alim ulama, dan juga kepada orang awam. Jangan dia buruk sangka kepada sesiapa. Ya tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, dalam pelajaran kita dalam perkara ini telah kita sebutkan kisah Syekh Junaid Al-Baghdadi tadi seperti mana yang telah saya sebutkan ini. Maka kemudian kita sampailah pada tanda orang yang mendapat taufik itu ada 3. Kita dah sebut dah pelajaran yang lepas ya. Jadi kalau orang yang di mana Allah Ta'ala berikan taufik, dia tu mudah dalam nak kerjakan amal ibadat walaupun tak ada tujuan dia. Mudah. Dan Allah Ta'ala dia dilindungi Allah pada dosa dan maksiat walaupun dia nak buat dosa maksiat. Dan selalu terbuka bagi dia keperluan hajat untuk dia berdoa pada Allah. Ada saja kesusahan dia yang menyebabkan dia itu nak berdoa kepada Allah. Nah, ini namanya taufik. Allah Ta'ala berikan dia taufik. Ya. Adapun orang yang Allah hinakan, Allah putuskan hubungan dia dengan Allah Ta'ala, susah dia nak buat ibadat. Walau ada usaha-usaha pun susah nak bangun tahajud. Dan begitulah mudah saja jatuh pada dosa maksiat. Sikit saja terjatuh pada dosa maksiat. Walaupun dia cuba nak hindarkan diri dia. Dan begitulah dia ditutupkan pintu hajat dia kepada Allah. Maknanya dia tak ada masalah. Dia tak ada masalah, tak ada perkara yang perlu nak doa pun minta pada Allah. Jadi dia rasa semua dah cukup. Jadi ini merupakan sebagai satu musibah pada dia. Walaupun pada zahir, senang, aku semua senang, tak ada apa. Tapi sebagai musibah untuk dia. Kerana apa? Tak ada rasa hati dia tu nak minta kepada Allah Ta'ala. Tak rasa diri fakir, hina, miskin kepada Allah yang Maha Kaya. Itulah tuan-tuan dan puan-puan. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan, menyambung dari kata-kata kita itu, kita telah masuk pula dalam di mana berkata seorang sufi ya. Ini seorang sufi, ini sambungan kita di muka surat 101 ya. Seorang sufi kehilangan anak hingga 3 hari tidak mendapat bertanya. Jadi kita beritanya. Marilah sebelum kita baca ini, kita bacakan Fatihah kepada Tuan Pengarang kita, Al-Imam Ibn Athaillah Iskandari, dan juga kepada Tuan Penterjemah kitab hikam ini, Ustaz Salim Bahrasi ya. Jadi beliau menterjemahkan dan juga beliau mengisikan komentarnya, walaupun komentarnya itu diambil daripada kitab-kitab lain, tapi itu juga baik kerana dia membuat penjelasan kepada apa yang dikatakan oleh Tuan Pengarang kita, Al-Imam Ibn Athaillah Iskandari. Mari semoga Allah Ta'ala tinggikan darjat kedua-dua guru kita itu dan dilimpahkan rahmat dan barakah pada roh mereka dan dilimpahkan rahmat kepada kita sehingga dapat kita faham apa yang dibicarakan dan dapat kita amalkan dan dapat kita sampaikan dengan berkat syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta. Ya tuan-tuan dan puan-puan, jadi sambungannya di muka surat 101 ya, kata seorang sufi kehilangan anak 3 hari tidak mendapat beritanya, maka ada orang berkata kepadanya, mengapa kau tidak minta kepada Allah supaya mengembalikan anak itu kepadamu? Jawabnya, tentanganku terhadap putusan Allah itu akan lebih berat bagiku daripada hilangnya anak. Masya Allah, tabarakallah. Jadi seorang sufi yang betul-betul sufi, yang apa tu sufi? Orang yang beramal tasawuf, orang yang hatinya dekat dengan Allah Ta'ala. Hilang anaknya. Dah 3 hari hilang anaknya. Tapi tak pernah dimohon pada Allah, ya Allah kembalikan anakku. Nah, bila ditanya kenapa kau tak doa pada Allah, mintalah pada Allah kembalikan anak kau. Jadi jawapannya, ini kan takdir Allah.
Hilang anak tu takdir Allah, ketentuan Allah, sebab tidak berlaku sesuatu atas muka bumi walaupun seberat debu tak akan dapat diterbangkan oleh angin melainkan semua dengan izin Allah. Itu 100% pasti. Jadi di sini apabila kita tahu itu takdir Allah, ketentuan Allah, kehendak Allah, kita pula minta, ya Allah, minta balik anak aku ni yang hilang ni, kembalikan. Jadi seolah-olah kita menentang, ini takdir Allah, kita lawan. Tak mau. Ya Allah, bagi kembali anak aku ni. Jadi aku merasa, kata orang sufi, aku merasa menentang kehendak Allah itu lebih berat daripada aku nak minta dapat anak aku balik. Anak aku hilang, itu dunia. Dunia Ustaz? Ya, dunia. Ya, hari ini dia hidup, besok pun dia akan mati. Kalau dia tak mati dulu, aku pun akan mati. Jadi makna hilang tetap akan hilang. Tetapi menentang ketentuan Allah, itu adalah satu perkara yang berat sekali. Ini bagi orang sufi. Memang orang sufi itu orang kata rasa pelik juga. Tapi memang tidak ada mustahilnya. Kenapa? Sebab Nabi Allah Ibrahim AS pun apabila beliau itu, Allah SWT takdirkan dilontar oleh Raja Namrud ke dalam api, maka datang Jibril, ya Ibrahim, nak aku tolong pada kau Jibril, aku tak harapkan. Ya Ibrahim, nak aku beritahu pada Allah Ta'ala, tak perlu beritahu kerana Allah sudah tahu. Memang Allah Ta'ala tahu. Dan Nabi Ibrahim serah pada Allah. Hasbiyallah wa ni'mal wakil. Cukuplah aku dengan Allah sebagai sebaik-baik wakil. Wakil itu mana? Tempat penyerahan diri. Serah baik-baik tempat penyerahan diri. Kalau Allah kehendaki aku mati, aku mati. Kalau Allah kehendaki aku mati, aku kena bakar, aku kena bakarlah. Kalau Allah kehendaki aku hidup, aku hidup. Kalau Allah kehendaki aku selamat, aku selamat. Pokoknya semuanya dengan kehendak Allah, serah balik pada Allah. Inilah sifat orang ahli sufi. Ahli sufi ni dia melihat segala yang berlaku adalah ketentuan Allah. Sekarang kita COVID-19 ni. Oh Ustaz, doalah, minta Allah angkatkan COVID-19. Ya betul, itu orang awam memang betul lah, tak ada salahnya. Tapi bagi orang-orang yang makrifat, ini takdir Allah. Allah punya ketentuan. Bila Allah kehendaki, itu kehendak dia. Maka kita pula kata, ya Allah angkatkan ni. Ini kehendak kau angkat. Jadi seolah macam kita menentang pula. Berlawanan dengan kehendak Allah. Sebab itu di sini bagi orang-orang ahli tasawuf, bila mereka menghadapi satu kesulitan, mereka tidaklah berdoa untuk dihilangkan, tapi doa untuk diringankan. Ringankan. Ya. Ya Latiful lam tazal, ultuf bina fi ma nazal, innaka latiful lam tazal, ultuf bina wal muslimin. Itu biasa kita dengarkan wirid-wirid yang dibaca oleh orang-orang berzikir. Ya Latiful lam tazal, ya Tuhan yang senantiasa bersifat latif. Latif itu lembut. Ultuf bina fi ma nazal, berlembutlah pada kami dengan apa yang telah turun bala ke atas kami. Innaka latiful lam tazal, kerana sungguh kaulah senantiasa berlembut. Ultuf bina wal muslimin, berlembutlah pada kami dan sekalian umat muslimin. Jadi bukan dia menolak, bukan dia menidakkan, bukan dia menentang kehendak Allah, tapi dia minta dilembutkan. Allah maltufina fi majaras bil maqadir. Ya Allah, lembutkanlah dengan apa yang berlaku takdir atas kami. Kita minta Allah lembutkan. Itu saja. Tapi kalau sekiranya lebih baik ataupun yang lebih sempurna, serah pada Allah. Allah lebih tahu. Allah ni memang dia sayang, dia maha pengasih, maha penyayang. Jadi kalau ditakdirkan, walaupun berat pada mata kita, berat pada bau kita memikulnya, tetapi dia adalah hikmah yang penuh dengan rahmatnya. Allah Ta'ala lebih mengetahui daripada kita yang, maaf kata, yang jahilnya tak tahu. Itulah tuan-tuan dan puan-puan. Ini bagi siapa orang yang sudah dapat dia punya kesempurnaan adab dengan Allah Ta'ala. Jadi kalau orang yang tak dapat adab yang sempurna pada Allah, dia akan, ya Allah, kenapa ni aku susah, aku dah semayang tak tinggal, aku ibadat tak tinggal, aku sedekah tak tinggal, zakat aku tak tahu kau keluarkan, tapi kenapa? Dia mempersoalan seolah-olah Allah salah menurunkan azab pada dia, salah menurunkan COVID pada dia. Jaga tuan-tuan. Ini su'ul adab, orang yang kurang adab kepada Allah. Orang kurang adab ni lebih berat daripada orang yang buat dosa. Kenapa? Orang buat dosa, dia boleh beristighfar, astagfirullah. Tapi orang yang kurang adab, dia menentang kepada Allah Ta'ala. Na'udzubillah min zalik. Ya tuan-tuan dan puan-puan, jadi satu kisah lagi sebagaimana disebutkan oleh tuan pengarang kita, Abu Sulaiman Ad-Darani berkata, rahimahullah ta'ala, Allah telah mewahyukan kepada Nabi Daud AS.
Apakah wahyu Allah Ta'ala pada Nabi Daud? Sudah tentulah wahyu Allah pada Nabi Daud dalam kitab Zabur, ya. Sebab Nabi-Nabi yang diturunkan kitab ni, Nabi Daud Zabur, Nabi Musa Taurat, Nabi Isa Injil, dan Nabi Sayyidina Muhammad SAW Al-Quran. Jadi Allah Ta'ala telah wahyukan kepada Nabi Daud AS, sesungguhnya aku menjadikan itu syahwat hanya untuk orang-orang yang lemah daripada hamba-Ku. Nampak? Syahwat. Ustaz, syahwat ni keinginan. Ya, syahwat keinginan. Keinginan untuk kita makan yang sedap, keinginan untuk dapat rumah yang cantik, keinginan untuk dapat harta yang banyak, keinginan dapat, memuaskan nafsu dengan isterinya. Ya, jadi semua ni keinginan tu namanya syahwat. Zuina linnasi hubbus syahwatu minan nisa. Telah dihiaskan manusia itu dengan keinginan kepada wanita, kepada anak pinak, kepada harta benda, pada perniagaan, pada rumah, pada negara. Ini semua merupakan syahwat. Syahwat tu keinginan. Maka Allah Ta'ala sebut kepada Nabi Daud AS, apa Allah Ta'ala kata? Ya Daud, sesungguhnya aku menjadikan syahwat tu untuk orang-orang yang lemah daripada hamba-Ku. Lemah tu daripada segi apa? Lemah keimanan. Orang yang lemah. Siapa orang lemah iman? Orang awam, orang publik. Siapa tu? Kita lah. Kita ni lemah iman, tuan-tuan. Kita masih lagi ada nafsu keinginan, maaflah, pada makan, pada isteri, pada suami, kepada harta, pada rumah, pada pangkat. Itu keinginan kita. Bahkan itulah keinginan orang ramai pun. Itulah nama kita orang ramai. Ya, itulah kelemahan kita. Nah, sekarang apa Allah Ta'ala kata? Allah bagikan syahwat itu pada orang yang lemah. Nah, kalau sekiranya orang yang tak lemah, kerana itu, maka Allah Ta'ala berkata lagi, kerana itu, awaslah jangan sampai hatimu tertawan oleh syahwat itu. Maka seringan-ringan seksa untuknya. Jadi sini Allah Ta'ala suruh beri kita awas. Awas mana? Berjaga-jaga. Jangan kita terperdaya dan terikat dan menjadi prisoner. Menjadi tawanan kepada syahwat. Tawanan. Mengikutkan saja apa nafsu tu nak. Nafsu nak makan sedap, makan. Nafsu maaf kata nak puaskan dengan perempuan yang mana yang dia nak, yang tak kira isteri dia atau yang haram, yang tak peduli, yang penting nafsu dia puas. Ini semua adalah merupakan orang yang ditawan ataupun yang dipenjara oleh nafsu. Nafsu yang menjadi raja dan dia menjadi hamba nafsu. Na'udzubillah. Sebab tu Allah Ta'ala mengatakan, Afaraita man ittakhadha ilahahu hawa. Tidakkah kau lihat ya Muhammad, berapa ramai daripada orang-orang yang telah menjadikan hawa nafsunya sebagai Tuhan. Na'udzubillah mazalik. Patutnya kita ni umat Islam, kita orang beriman, kita nak buat apa pun, kita ada panduan kita. Ini haram, ini Allah Ta'ala tak suka, ini tak boleh, ini tak Allah Ta'ala benci, ini perkara dia Nabi dah larang. Kita stop. Sebab kita ada panduan. Sebab tu Nabi SAW hadis yang lain mengatakan, ad-dunya sijnul mu'minin. Dunia itu penjara bagi orang mukmin. Wa jannatul kafirin. Syurga bagi orang kafir. Orang kafir nak buat apa, dia buat saja dia suka hati. Sebab dia tak ada hukum. Tak ada halal haram bagi dia. Bagi dia semua boleh. Sebab dia dah kafir. Dia bukan beriman. Tapi orang beriman, tak bolehlah ini haram. Ini tak boleh, ini syubhat. Tak bolehlah ini perkara yang Allah Ta'ala tak suka. Ini Nabi dah larang. Itu seperti orang dalam penjara. Dia tak bebas. Dia terikut dengan apa yang dalam keadaan dia dalam penjara. Allahu Akbar. Jadi, dalam kata-kata Allah Ta'ala pada Nabi Daud, awas, jaga kamu. Jangan kamu nanti dijadikan hamba oleh hawa nafsumu. Maka seringan-ringan siksa. Jadi, jangan sampai hatimu tertawan oleh syahwat itu. Maka seringan-ringan siksa untuknya, ialah aku mencabut manisnya rasa cinta kepadaku dari dalam hatimu. Inilah dia punya hukuman dia. Jadi kalau orang yang menjadikan hawa nafsunya itu sebagai Tuhan, maaf kata, apakah hendak nafsu dia ikut, tak kiralah dosa ke tak dosa ke, tak kira dosa mata, dosa telinga, dosa kaki, dosa tangan, ataupun dosa besar atau dosa kecil, na'udzubillah mazalik, dia ibadat, dia sembahyang, dia baca Quran. Tapi Allah tarik kemanisan dalam hati dia. Dia baca dia semayang pun tak dapat manis, tak rasa lazat, tak dapat rasa khusyuk. Dia baca Quran pun tak dapat rasa, tak ada feeling dia. Dia buat amal ibadat pun tak ada rasa apa hati dia berubah untuk dekat pada Allah. Dah tarik dia. Kenapa? Sebab hati dia sudah dipenuhkan nafsu syahwat. Walaupun orang dia ahli ibadat. Dia tuan-tuan.
Kita ni kadang-kadang hanya melihat zahir kita. Aku semayang, aku tak tinggal, aku ibadat. Tapi kita lupa ibadat itu ada dua, zahir dan batin. Zahir kita beribadat, tapi kadang hati kita tak ibadat sama. Kita salat, tapi hati kita tak salat. Kita berpuasa, tapi hati kita tak berpuasa. Kita baca Quran, tapi kita punya hati kita tak buat apa yang disuruh oleh Quran. Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunkanlah kami, ya Allah. Ampunkanlah kami. Maafkanlah kami banyak salah silap kami, ya Allah. Ya Tuhan kami, bukakanlah pintu ma'rifat kepada kami. Ikhlaskanlah kami dalam amal ibadah padamu, ya Rahman. Dengan berkat syafaat Nabi SAW. Amin, ya Rabbal Alamin. Itulah dia tuan-tuan dan puan. Kelemahan kita. Iaitu semua kita akuilah. Jadi, akibatnya orang yang sudah ditawan oleh nafsunya, maka akan dicabut kemanisan dalam ibadat daripada Allah. Tak dapat rasa manis. Kita boleh tanyalah diri kita masing-masing, ya. Allahu Akbar. Dalam sebahagian wahyu Allah kepada Nabi Daud AS. Ini Nabi Daud AS ni banyak orang kata peringatan daripada Allah, ya. Hai Daud, berpeganglah pada ajaranku dan tahanlah nafsumu untuk kesenangan dirimu. Jangan sampai engkau tertipu daripadanya. Nescaya engkau terhijab dari cintaku. Putuskan syahwatmu. Jadi di sini disebutkan sini, tahanlah nafsumu. Pertama, pegang ajaranku. Ajaran di dalam kitab Zabur, ya. Dan tahanlah nafsumu untuk kesenangan dirimu. Jangan sampai kau tertipu daripadanya. Jadi di sini apakah agama Nabi Daud dan juga agama Islam kita lah, sebagai kita agama Islam. Apakah makna kita tak boleh ikutkan kehendak nafsu kita? Boleh, tapi atas dasar panduan agama. Umpama kita bernafsu nak makan, makan boleh. Tapi makan yang halal dan makan tak berlebihan. Cukup untuk kita rasa nak ibadat, cukup. Begitu pula kalau kita nak berpakaian, kita boleh, pakai cantik tak apa ke? Boleh kan? Boleh. Tapi jangan berlebihan dan jangan membazir. Sampai 10 almari baju pakaian kita pakai 1, 2, 3 helai saja. Dan demikian juga kita ada keinginan pada wanita. Kahwin, tak apa. Itu sunnah Nabi. Tapi jangan kita habis masa kita dengan, maaf kata, berseronok saja. Ibadatnya tak ada. Tahajudnya jangan cakaplah terkejut saja. Dah kalau itu kita sudah tertipu dengan nafsu kita. Maknanya kita sudah mengambil nafsu tu sebagai kita punya raja dan kita menjadi hamba pada nafsu. Waliyahzubillah min. Kalau itulah berlaku, maka apa akibatnya? Maka akibatnya di sini, jangan sampai kau tertipu padanya, nescaya engkau terhijab dari cintaku. Tak dapat rasa cinta pada Allah. Putuskan, jadi hijab cinta pada Allah. Maknanya tak dapat rasa kemanisan cinta. Kita semua cinta pada Allah, yes. Kita cinta pada Allah. Orang beriman ni semua cinta pada Allah. Kenapa? Sebab dia Tuhan kita. Walladzina amanu asyaddu hubban lillah. Itu Allah sebut. Orang yang beriman tu sangat cinta pada Allah. Tapi macam mana kita nak kata kita sangat cinta pada Allah? Sedangkan kalau kita semayang pun tak rasa manisnya. Kalau orang yang cinta pada seorang kekasih dia bila ditelefon, sedapnya, lazatnya dia berbual dengan kekasih 1 jam pun tak perasan. Lazat. Sebab apa? Ada perasaan rasa cinta pada kekasih dia. Tapi apabila kalau dia tak ada rasa kasih cinta pada kekasih dia, umpama maaf kata dah kahwin dah 5 tahun, 10 tahun, telefon, isteri telefon, nanti abang sibuk. Sekejap. Nampak? Macam tu perasaannya. Macam itulah kita, maaflah. Bila kita dalam solat kita, cepat nak cepat. Padahal solat tu kita berbual dengan Allah, bercakap dengan Allah Ta'ala. Tetapi kalau dengan orang lain kita bercakap berjela-jela boleh. Kita dalam WhatsApp kita, dalam grup kita bercakap berjela-jela. Tapi bila dengan Allah Ta'ala, nak cepat je. Sebab apa? Perasaan kasih sayang cinta kita pada Allah sudah tak ada. Allah Akbar. Ya Allah. Allah marzuqna mahabbataka ya Allah. Kurniakanlah kami kasih sayang cinta padamu ya Rahim. Dengan berkat Nabi SAW. Tapi Allah cabut ni daripada siapa? Orang yang telah menjadikan hamba diri kepada nafsunya. Tertipu dia dengan nafsu dia. Allah masturna. Begitulah kata Tuan Pengarang kita daripada terjemahan pesanan Allah pada Nabi Daud AS.
putuskan syahwatmu kerana aku. Jadi putuskan syahwatmu, syahwat yang melampaui batas, syahwat yang bertentangan dengan kehendak Allah. Kerana Allah. Sebab aku hanya memberikan syahwat itu untuk hamba-Ku yang lemah. Seperti disebut tadilah. Untuk apakah orang-orang yang kuat akan memuaskan nafsu? Jadi orang yang lemah diberikan syahwat. Ya, orang lemah iman. Keinginan syahwat itu lebih. Tapi orang yang kuat, nak apa Allah Ta'ala berikan dia syahwat. Orang kuat, apa yang kuat? Kuat imannya. Orang yang kuat imannya, kuat rohaninya, kuat jiwanya, dia tak perlu kepada syahwat yang banyak. Ataupun tak perlu menghabiskan masa dengan kesyahwatnya. Kenapa? Kenapa dia tak perlu? Padahal ia akan mengurangkan lazat. Kenapa dia tak perlu pada syahwat? Orang yang kuat, saya ulang lagi, untuk apakah orang-orang yang kuat akan memuaskan syahwat? Nak buat apa? Nak kuat syahwat kalau orang itu kuat imannya. Padahal ia akan mengurangi kelazatan bermunajat kepadaku. Nampak? Memenuhkan nafsunya dengan syahwat. Walaupun halal. Haram jangan cakap lah. Dosa. Walaupun halal, kalau itu dah memenuhkan nafsu syahwat, dia akan mengurangkan lazat dengan Allah Ta'ala. Yalah, kita ada, Masya Allah, isteri yang baik, suami yang baik, alhamdulillah. Tapi masa kita habis banyak dengan masa kita bersenda gurau dengan banyak kita memenuhi keinginan nafsu syahwat kita. Jadi kelazatan kita dengan Allah sudah berkurangan. Allah akan tarik. Itu kehendak Allah Ta'ala. Sebab dalam hati insan yang beriman ni, dia tak ada dua kekasih. Kasih pada Allah, kasih kepada dunia. Selain daripada Allah, selain pada Allah tu termasuklah isteri, harta, anak, penak, dunia segalanya. Kalau kamu kasih ni, kasih pada Allah akan hilang. Tapi kalau kamu kasih pada Allah, nyala ini akan turun. Bukan tak kasih, tapi maknanya tidak menjadi satu keutamaan dalam hidupnya. Allah Ustaz, beratlah macam ini. Bukan masalah berat. Maknanya kita mengenal diri kita. Inilah orang kata mengenal diri kan. Mengenal diri kita, keamanan kita dengan Allah Ta'ala. Macam mana kita dengan Allah, begitulah Allah dengan kita. Macam mana kita dengan Allah. Kita lokek dengan Allah. Kita nak malas nak bermunajat dengan Allah. Malas kita nak bersenang-senang dengan Allah. Allah pun malas dengan kita macam tu. Tapi kalau sekiranya kita senang-senang dengan Allah, rasa lazat dengan Allah, Allah pun akan bersama senang dengan kita juga. Macam mana kita menganggap pada Allah, begitulah Allah anggap balik pada kita. Fazkurni azkurkum washkurli wala takfurun. Ingat pada aku ingat pada kamu. Macam mana kita ingat pada Allah, begitu Allah ingat kepada kita. Dan syukurlah pada Allah, akan kutambahkan lagi. Allahu Akbar. Ya tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah. Padahal ia mengurangkan kelazatan bermunajat padaku. Sebab aku tidak merelakan dunia ini untuk kekasihku. Bahkan aku bersihkan ia daripadanya. Ya tuan-tuan dan puan-puan, seorang isteri. Rela tak dia kalau sekiranya suami dia ada lagi kekasih yang lain? Tak rela. Cemburu, perang dunia. Itulah tuan-tuan. Apalagi maha suci Allah tidak serupa dengan sesiapa. Tapi Allah sudah letakkan satu ikrar, satu pengakuan. Aku tidak akan rela hati kekasihku ada campur dengan dunia lagi. Jadi maknanya kalau kita hati kita dengan Allah, akan Allah bukakan sekalian hijabnya. Kalau hati kita tu dengan dunia lagi, Allah kata, biarlah kau dengan dunia kau. Allahu Akbar, ya Allah, ya Tuhan kami lemah. Malu kita dengan Allah. Bahkan aku bersihkan dia daripadanya. Maknanya Allah tak rela hati kekasihnya itu dicampurkan dengan dunia. Hai Daud, jangan engkau mengadakan antaraku dengan engkau suatu alam yang dapat menghijab engkau kerana mabuk pada alam itu daripada cinta kepadaku. Mereka, iaitu alam itu, hanya perompak di tengah jalan terhadap hamba-Ku yang baru berjalan. Masya Allah, kata-kata ini memang cukup cantik. Iaitu apa dia? Jangan jadikan alam dunia ini termasuklah harta, anak penak, kedudukan pangkat, bisnes kita dan juga isteri kita dan juga segala apa yang kita miliki. Jangan jadikan dunia ini hijab yang menghalang kita dalam jalan menuju kepada Allah. Kita jalan nak menuju kepada Allah. Nak mendekatkan diri pada Allah SWT. Tetapi kerana
dunia ini yang mengganggu kita, yang menarik perhatian kita, membawa hati kita kepadanya, akhir kita sudah terpesong jalan kita. Jangan dibiarkan alam ini menjadi penghalang kepada kita dengan Allah SWT. Sebab itulah Nabi kita SAW suatu dalam peristiwa Isra Mi'raj, apabila Nabi SAW dalam perjalanan menuju ke Baitul Maqdis, terdengar bunyi seorang perempuan memanggil, "Ya Muhammad." Nabi tak toleh pada dia. Terdengar suara panggil lagi, "Ya Muhammad." Nabi tak toleh pada dia. Dan dia panggil kali ketiga, "Ya Muhammad." Nabi tak toleh juga pada dia. Nabi tanya pada Jibril, "Ya Jibril, apa tu?" Itulah dunia yang Allah Ta'ala jadikan rupa bentuk seperti perempuan yang tua, tetapi diseragamkan dengan pakaian perhiasan yang begitu banyak. Itulah kita hadir pada hari ini. Dunia kita ni dah tua dah, tuan-tuan. Dah berapa juta tahun kita pun tak tahu. Dan dia akan ada ending. Setiap yang ada akan ada penghujungnya. Tak ada yang kekal. Yang kekal hanya Allah Ta'ala saja. Yang kita duk kejar-kejar sekarang ni pun tak ada yang kekal. Yang kekal hanya Allah Ta'ala. Dan dunia ni akan dihiaskan dengan perhiasan-perhiasan yang cantik-cantik, dan akhirnya dia akan berakhir. Tapi Nabi tak toleh pada dia. Sebab Nabi ada misi. Misi Nabi ialah menuju kepada panggilan Allah. Allah panggil Nabi, "Ya Muhammad, mari datang ke Sidratul Muntaha." Dan Nabi ada misi. Jadi Nabi tak mau perjalanan yang terganggu dengan panggilan yang lain. Nabi tumpukan hanya menuju pada Allah. Subhanallah. Itulah dia, tuan-tuan dan puan-puan, kita dalam perjalanan menuju pada Allah. Kita semua akan diganggu dengan dunia, dengan nafsu, dengan syahwat, dengan anak pinak, dengan problem-problem dan sebagainya. Tapi bagi orang yang cekal hati dia, dia jalan terus menuju pada Allah. Sebab dia tahu ini semua adalah gangguan-gangguan yang nak mengganggu, nak menghalang dia daripada jalan menuju kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Allahu Akbar. Maka dengan sebab itulah di sini berkata dalam tajuknya yang lain ataupun dalam firman Allah yang lain pula, usahakanlah untuk meninggalkan syahwat dengan banyak berpuasa. Ini pesanan Allah kepada Nabi Daud AS. Usahakan untuk meninggalkan syahwat dengan banyak berpuasa. Sebab puasa ini dia merupakan ada hikmah. Dan apabila kita puasa, kita pun lemah. Bila lemah, nafsu kita pun kurang. Nak makan memang tak boleh makan. Kita nak suka-suka pun badan pun dah tak kuat. Nak maaf kata dengan isteri dengan suami pun badan pun tak boleh dalam puasa, badan pun dah tak kuat. Jadi lemahkan nafsu tu dengan banyak berpuasa. Itulah antara pesanan Nabi kita SAW kepada pemuda-pemuda. Ya ma'asyara syabab, man istata' minkumul ba'a falyatazawwaj. Wahai pemuda-pemuda, siapa yang ada kemampuan antara kamu, kahwin. Fa innahu aghaddul basar wa ahsanul fajr. Kerana kahwin itu akan menundukkan mata kita, tak tengok-tengok liar lagi. Dan wa ahsanul farj, dan menutupkan faraj kita, kemaluan kita daripada maksiat. Fa illam yastati', kalau dia tak mampu nak kahwin, fa alaihi bisawm fa innahu lahu wija', maka hendaklah dia berpuasa, kerana puasa tu menjadi perisai untuk dirinya. Perisai daripada nafsu syahwatnya. Ni nafsu ni, nak perempuan, nak lelaki ni nafsu. Okey, puasa. Puasa tu perisai daripada nafsu syahwatnya. Itulah dia, kelebihan puasa, ya. Jadi kita pun kalau sekiranya mana nafsu-nafsu tu, maaf kata ya, banyakkan puasa sunat Senin Khamis, puasa 3 hari sebulan, ya, dan puasa pada hari kebesaran Islam, ya. Ya, jadi Nabi Allah Daud AS itulah pesanan Allah kepadanya, "Hai Daud, cintailah aku dengan memusuhi hawa nafsumu, dan tahanlah dari syahwatmu. Nescaya engkau melihat kepadaku." Ini pesanan Allah Ta'ala ni memang kalau kita lihat kepada seorang Nabi. Ustaz, Nabi kan ni semua maksum, terpelihara. Betul, terpelihara. Tetapi walaupun dia terpelihara, tapi tetap dia sebagai manusia. Keinginan nafsu tu tetap ada. Bukanlah nafsu ni sampai dia tinggalkan nafsu sampai tak melayan isteri, tidak. Tetapi jangan jadikan hamba pada nafsu. Maka di sini pesanannya, jangan kau jadi hamba pada nafsu. Tahanlah dia. Jangan ikutkan kehendak dia senantiasa. Itulah sebab Nabi Yusuf AS, walaupun dia seorang Nabi, tapi bila dia digoda oleh perempuan istana yang bernama Zulaikha, maka dia pun kadang-kala merasa terancam dengan nafsunya. Sampai dia berkata, "Wama ubarri'u nafsi, inna nafsa la'ammaratun bisu' illa ma rahima rabbi." Aku tak percaya pada nafsu aku. Nampak?
Aku tak percaya pada nafsu aku. Sungguh nafsu tu sangat menyuruh pada kejahatan. Illa ma rahimar rabbi, melainkan siapa yang Allah Ta'ala rahmatkan, Allah pelihara, dia saja terselamat. Itulah tuan-tuan. Jadi kalau sekiranya seorang Nabi pun macam tu, apalagi kita. Tapi apakah kita kata Nabi-Nabi itu mengikutkan, membuat dosa dengan nafsu? Tidak. Mereka terpelihara. Tapi walaupun terpelihara, ada rasa terancam juga. Orang kata ujian Allah kepada mereka. Begitu juga daripada Nabi Daud AS. Pesanan Allah supaya jangan turutkan hawa nafsu tu. Putuskan, musuhkan daripada dia. Musuhi dia, maknanya jangan kau ikutkan sangat. Dan barulah kau akan dapat cinta pada Allah Ta'ala. Allah Akbar. Nescaya kau melihat kepadaku dan kau akan dapat melihat yang terbuka antara ku dengan engkau. Apa yang sehingga dapat melihat pada Allah? Dapat mukasyafah, dapat musyahadah, dapat hati dia tu merenung kepada Allah Ta'ala. Dapat hati dia tu merasa lazat kepada Allah. Allahu Akbar, dia dapat rasakan dia berhadapan dengan Allah. Itulah yang Nabi SAW pesan kepada kita bila Nabi ditanya, akhbirna anil ihsan, beritakanlah kepada kami tentang apa itu ihsan. Nabi SAW jawab, al-ihsan an ta'budallah ka'annaka tarah, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ihsan itu kau menyembah pada Allah seperti kau melihatnya. Kalau kau tidak melihatnya, pasti sekali Allah melihat kau. Jadi maknanya bila kita salat, Allahu Akbar, seolah kita berhadapan dan menghadap dan melihat kepada Allah Ta'ala. Tapi melihat bukan dengan mata kasar kita, melihat dengan mata hati kita. Tapi tak nampak apa Ustaz, hati kita masih lagi ingat dunia. Kalau kamu tak dapat melihatnya, fa'ilam takun tara, fa'innahu yarak, maka sungguh Allah sedang melihat kau. Hati kita, perasaan kita tetap rasakan Allah sedang melihat aku. Jadi hati kita merasakan Allah. Itu paling kurang, itu sifat muraqabah. Yang pertama, dapat rasa hati itu menghadap pada Allah. Itu musyahadah. Itu memanglah darjat-darjat orang-orang wali-wali Allah yang tinggi. Para nabi-nabi. Tapi kalau sekiranya tidak, sekurang-kurangnya bersifat muraqabah. Makna muraqabah hati itu senantiasa serasa Allah sedang lihat aku. Memang kita tuan-tuan, ialah nak sampai musyahadah itu kurnia Allah. Tapi setidaknya kita kena ada sifat muraqabah. Setidak-tidak kita rasa malu depan Allah. Ya Allah, kau melihat aku, ya, tetapi aku pula lupa pada engkau, ya Allah. Jadi itulah perasaan kita. Allah melihat kita, tapi kita lalai pada Allah. Kita dalam solat kita, daripada awal sampai akhir Allah perhatikan kita, tengok kita. Tapi kita lalai daripada Allah, malu kita. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunkanlah kami, ya Allah. Maafkanlah kami kerana kejahatan hati kami, ya Allah. Hati kami yang sangat lalai, ya Allah. Kami tahu kami bukanlah manusia akhlak yang baik. Kami tahu kami hamba yang pura-pura, yang munafik, yang zahirnya seperti orang baik, tapi dalam hati kami penuh dengan kelalaian. Hati kami penuh dengan dosa, dengan riak, dengan ujub, ya Allah. Ampunkanlah kami, ya Allah. Pimpinlah kami ke jalan yang kau ridai, ya Allah. Bukakanlah pintu ma'rifatmu pada kami, ya Rahim. Ilahana anta maqsudana wa ridhaka matlubana. A'tina mahabbataka ma'rifatak. Ya Tuhan kami, kaulah yang kami maksudkan. Keridhaanmu lah yang kami tuntut. Kurniakanlah pada kami kasih sayangmu dan ma'rifatmu, ya Rahman. Dengan berkat syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Allah. Hati kami dalam tangan genggamanmu, ya Allah. Engkau membalik-balikkan hati hamba-Mu sebagaimana Kau kehendaki. Maka jadikanlah hati kami dibawa kepadamu, ya Allah. Bukakanlah hati kami dapat rasa manis dalam ibadat padamu, ya Allah. Kurniakanlah kami dapat khusyuk dalam solat kami, ya Allah. Ikhlaskanlah kami dalam segala amal ibadat kami, ya Rahim. Kami tak berdaya, ya Allah, untuk membuatkan hati kami khusyuk. Kami tak berdaya, ya Allah, untuk mendapatkan hati merasakan kemanisan dalam ibadat. Kerana kami tahu hati kami penuh dengan kegelapan. Kerana kami tahu hati kami penuh dengan hijab, dosa yang banyak yang menutup hati kami. Tapi kami tahu yang dapat membersihkan hati kami hanya Engkau, ya Allah. Amalan kami tak dapat bersihkan hati kami. Amalan kami tak dapat bawa hati kami pada Engkau. Tapi yang membawa hati kami pada Engkau ialah Engkau, ya Allah. Engkaulah yang membawa hati kami, ya Allah. Bukakanlah hati kami. Bersihkanlah hati kami. Cahayakanlah hati kami. Jadikanlah hati kami dapat manis, rasa lazat dalam ibadat padamu. Dan khusyuk dalam solat kami, ya Allah.
Ya Allah, kami rindu untuk dapatkan salat khusyuk padamu, Ya Allah. Kami mohon kemaafan, Ya Allah. Kami kerana tak berdaya untuk melakukan salat khusyuk. Kami tak berdaya untuk bersyukur padamu dengan sebenar-benar arti syukur. Maafkanlah kami, Ya Rahman, dengan berkat Nabi Rasulullah SAW. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walhamdulillah rabbil alamin. Allahu Akbar. Ya tuan-tuan dan puan rahimakumullah, kita berhentilah pada kalam Ibrahim bin Adham rahimallahu taala wallahu alam ya. Ya tuan-tuan dan puan rahimakumullah, syukurlah pada Allah taala kita dapat mengadakan pengajian kita pada malam ini. Mudah-mudahan sedikit tazkirah pengajian kita berkongsi sama tentang kasih sayang cinta pada Allah dan bagaimana kita dapat mengatasinya dengan kita dapat mengatasi nafsu kita. Memanglah nak kendurkan nafsu ni bukan mudah, tapi boleh kita kendurkan dia, boleh kita lawankan dia dengan banyakkan zikrullah ya, dengan banyak berpuasa, banyakkan zikir, sebab zikir tu seperti senjata untuk kita melawankan nafsu kita. Kita nak pergi perang, kita kena ada senjata. Perang nafsu tu ialah dengan zikrullah ya. Dengan banyak zikrullah, lawankan kehendak nafsu yang tak sepatutnya, kehendak nafsu yang jahat, kehendak nafsu yang maksiat, lawankan dia. Jangan diturutkan sedikit pun ya. Jangan bagi dia chance sedikit pun ya. Minta Allah Ta'ala kekuatan supaya dapat kita lakukan perintah Allah dan meninggalkan larangan insyaAllah. Ya tuan-tuan dan puan-puan, baiklah pengajian kita pada malam ini dibawa oleh Masjid Istighfar Pasir Ris Singapura. Marilah sama-sama kita menyokong Masjid Istighfar dengan kita berderma kepada akaun nombor masjid yang ada di hadapan kita insyaAllah. Jadi itu saya tuan-tuan dan puan-puan untuk petang untuk malam ini insyaAllah. Kalau panjang umur, sihat walafiat, kita bertemu lagi pada pengajian kita pada minggu hadapan insyaAllah. Sekian saja dari saya, mohon riba maaf dalam penyampaian saya. Mungkin ada silap kata, terkasar bahasa, tersinggung perasaan. Mana benar semua daripada Allah, salah silap daripada kelemahan saya. Maka sama-sama kita baca istighfar. Astaghfirullahalazim. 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 Subhanakallahumma bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.